Kematian pemimpin Hamas Ismail Haniyeh tidak akan mematikan semangat perjuangan untuk Palestin. Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Pulau Pinang menyeru umat Islam terus berdoa untuk kemenangan rakyat negara itu dan pembebasan Masjid Al-Aqsa daripada cengkaman Zionis. Tindakan Zionis itu mereka menganggap seolah-olah mereka akan memadamkan semangat perjuangan orang Palestin. Tetapi mereka silap kerana seorang Ismail Haniyeh yang pergi akan digantikan oleh ramai lagi Ismail Haniyeh yang lain yang akan terus memimpin perjuangan umat Islam Palestin untuk membebaskan tanah air mereka daripada cengkaman Zionis Yahudi. Beliau tegaskan Jabatan Mufti Kerajaan Negeri Pulau Pinang mengutuk sekeras-kerasnya tindakan bacul rejim Zionis yang melakukan pembunuhan terhadap Ismail Haniyeh.